Saya ingat tak timbul lah pasal keluar Malaysia ni. Kita sebenarnya tak konsisten even in the opposition. Tapi kita mau juga dengar suara, kita mau kerajaan pusat dengar suara daripada rakyat Sabah. Sebab Sabah ni adalah dalam Malaysia. Kita daripada dulu, walaupun saya dalam kerajaan dulu pun, saya juga menegur dalam Supreme Council UMNO. Saya kata bahawa Sabah ini ketinggalan dalam semua aspek, dalam bidang pembangunan, ekonomi, jalan raya, prasarana, pendidikan dan lain-lain. Jadi sepatutnya suara-suara sumbang ini perlu dipikirkan, dan tak ada jalan bagi negeri Sabah untuk keluar daripada Malaysia. Jadi kita pertahankan tentang soal kita bersama dengan Malaysia itu. Terima kasih.